Member sampai nyanyi lagu sampai dah tak keluar suara tu. Sampai ada Ultraman. Jam dia stream tau. 12 jam dia stream. Ada Ultraman, geng. Tiba. Tiba. Nak kita main mencari ke kat mana? Dah ready. Koka ready, Koka. Mr. Koka. Motor tu jagi. Aduh, ambil lah kalau ambil ada. Aku automatic tergolek punya. Gameplay apa tu? Gameplay MotoGP ke Amin gameplay PUBG tu? Nombor satu. Dia akan nombor dua, dia akan cucuk nombor satu. Sampailah nombor satu. Ya kah? Eh, tapi betul lo kata kau pis. Aku pakai power satu pun boleh pergi lopi. Kan? Kadang-kadang tak payah pakai power dua. Betul lah Adam. Power dua tu dia kadang-kadang dia tak betul pun. Payah langgar lah pewek. Mungkin. Ya Allah. Eh, ai, apa weh? Kalau personal pun jangan langgar saya apa weh? Apa weh? Mana ada? Apa weh, apa personal eh? Apa weh lagi ya Allah. Padin muka. Ni apa tiga Ducati kat belakang ya ni? Motor. Ya Rabbi. Yo, Allah, siapa takik belakang ni? Alu. Mau nak perform guys. Dan 10 jam apa? Kalau mau tinggi banyakkan gear 1. Serius lah, pakai red dot kan, padu lah red dot. Betul-betul improve kan Zuki? Ha? Tengoklah siapa ajar. Aku dah lama tak main ni. Sekarang boleh lah main belakang ringan. Jangan lupa siapa yang ajar Zuki. Aku salam guys. Hey, janganlah saya tak Pak Haji tak power lah guys. Jangan potong aku tipu. Oi. Sorry guys. Thank you for the time. Kau nampak uncle belakang. Pergi je lah bila gurau-gurau. Yo. Apa dia? Tu pasal. Siapa nombor satu nombor dua ni? Aku nak ambil ni. Personal base. Eh. Siapa nombor tiga?
Aku. Depan tak ada, belakang tak ada. Main dengan tu lah. Sabar sekejap. Saya nampak, saya kejar. Amir kata cucuk aku je. Kau nombor berapa, Bif? Nombor 6. This was that. Thank you for the 10 star, Afi Bin. Thank you. Oh, sorry. Dam, sekarang ni kau pakai power apa, Dam? Satu. Power satu dengan power dua tak ada beza, Dam, kalau kau pasang. Aku rasa sebab maybe tayar wear off tau. Takkan power tu ada kena-mengena? Oh, sorry. Takkan power tu ada kena-mengena dengan tayar wear? Aku rasa ada. Sebab kau buat satu, ada effect. Kalau kau main tayar wear on, itu baru ada effect. Jadi kan, kau main susu rambut lah.
La ilaha illallah. Tadi Abi buat 1.427. Ya. Let's share guys. 1.3.2 je aku dapat. Ke 3. Dia kena smooth. Cara main weh dia mau. Asal lah. Kena pakai keyboard weh. Dia kan, dia macam kalau kita dah biasa pakai controller kan, kita aware dengan vibrate kan. Ha, ni tak ada kan. Macam mana nak tahu? Kau pakai keyboard. Ah, kau dah tak leh nak tahu ke tahu benda tu. Itulah kalau traction hilang, kalau nak jatuh macam mana? Dia boleh agak-agak. Betul macam. Mana apa? Keyboard sebab, dia vibrate kot. Sebab Amir dia ada controller, dia pakai controller itu macam belacan Amir. Lepas tu dia pakai balik keyboard dia.